Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, untuk video kali ini kita nak sambung bincang example 10, yang mana soalan example 10 soalan 1A kita dah bincang dalam video sebelum ni. Kita nak sambung dengan soalan 1B dan seterusnya lah. Okay, kita tengok soalan B. Okay, dalam soalan dia beri Z equals to negative 2 plus 2I. Dia minta kita cari dia punya polar form. So, bila nak cari polar form, kita mesti tukarkan dulu. Kita mesti cari dia punya modulus dan juga argument. So, bila nak cari modulus dan juga argument, kita kena tukarkan dulu kita punya complex number ni ke dalam bentuk point. So, X koordinat dia saya dapat negative 2. Y koordinat dia saya dapat 2. So, yang ni pula kita letakkan ke dalam Argand diagram. So, kita akan dapat X koordinat dia negatif, so dia belah kiri. Y koordinat dia positif, so dia belah atas, so dia kiri atas. So dia di sini bacaan dia. Okey, so koordinat dia negatif 2, 2. So ini A, sini B. Okey, so dia punya argument sebab dia jatuh pada kuadran kedua, saya tahu theta dia sama dengan dia atas positif, sebab dia kiri dia jadi pi minus alpha. So ini dia punya argument. Okey, so kita biar dulu dia punya argument, kita cari dulu dia punya R. Nak cari dia punya R, punca kuasa A squared iaitu negatif 2 squared plus B squared iaitu 2 squared. Okay, saya gariskan dulu. Okey, so menggunakan calculator saya akan dapat bacaan dia square root of negative 2 squared, squared plus bracket 2 squared. So saya dapat 2 square root of 2. Ataupun sesetengah kalkulator dia akan keluar square root of 8. Sama je dua tu. Okey, selesai untuk dia punya R. Okey, kita cari pula dia punya theta. Nak cari dia punya theta, kita kena cari dulu dia punya alpha. So reference angle dia alpha equals to tangent inverse modulus, okey, B over A. B dia adalah 2, A dia negatif 2. So kita tulis 2 per 2. Okey, sepatutnya negatif 1 ni kan, tapi sebab dia dalam ni kita just letak positif sahaja, abaikan dia punya negatif. So menggunakan calculator, make sure dalam mode radian. So shift mode 4. Okey, shift tangent fraction 2 over 2, ataupun terus tulis 1 pun kira betul juga. So kita dapat pi over 4. Okey, ini baru dia punya reference angle. Kita nak cari dia punya argument. So argument dia theta equals to, kita rujuk balik pada Argand diagram, iaitu positif pi minus alpha. So kita salin balik positif, pi ni memang pi, minus alpha ni kita gantikan dengan pi over 4. So bila kita kira menggunakan calculator, tak nak guna calculator pun boleh, saya tunjuk je. Shift pi minus pi over 4. So kita akan dapat 3 over 4 pi. Okay, sepatutnya ada positif lah depan ni, tapi positif tak tulis pun tak apa. Okay, kita dah ada R, kita dah ada theta, so kita boleh buat dia punya polar form. So formula untuk polar form, Z equals to R cos theta plus I sin theta kan. R kita gantikan dengan 2 punca kuasa 2 bracket. Okay, cos kita tulis je cos. Okay, theta kita gantikan dengan yang ni, kita akan dapat 3 over 4 pi plus I sin. Okay, theta dia sama juga nilai kat sini, 3 over 4 pi. Okay, so selesai untuk soalan B. Okay, kita tengok pula soalan C. Okay, untuk soalan C, kalau ikutkan soalan dia lebih kurang sama je dengan soalan A, B. So saya tak tunjukkan sampai habis. Saya tukarkan dia kepada koordinat sahaja. So ke dalam koordinat kita akan dapat 1 negative square root of 3. Okey, lepas tu apa kita kena buat? Kita kena cari dia punya R. Lepas tu cari dia punya theta. And then
masukkan ke dalam dia punya polar form. So kamu akan dapat selesaikan dia. Okey, saya tak tunjuk yang ni sebab sama je dengan AB. Okey, kita tengok pula soalan D. Okey, untuk soalan D, okey, yang ni kamu tak boleh terus cari dia punya polar form ataupun tak boleh terus cari dia punya R dan juga argument. Sebab apa? Dia bagi benda ni bukan dalam bentuk Cartesian form. So dia bagi dalam bentuk pecahan macam ni, dan problem dia kat sini adalah dekat bahagian bawah ni, denominator ni kita ada I. So kita kena hilangkan dulu I ni dengan menggunakan konsep darab dengan conjugate. So kita darabkan dulu dengan dia punya conjugate. So kita akan dapat conjugate dia apa? Kita tengok yang bawah ni, dia jadi 7 tolak 4 I. Bawah pun dia akan jadi 7 tolak 4 I. Okey, kita kena selesaikan ni dahulu, baru kita cari dia punya modulus dan juga kita cari dia punya argument, and then baru polar form. Okey, so Z kita akan jadi sama dengan, okay, kita simplify benda ni dulu. 2 darab 7 14. 2 darab negatif 4I negatif 8I. Lepas tu negatif I darab 7 negatif 7I. Negatif I darab negatif 4I positif 4I squared. Okey, yang bawah pula 7 darab 7 49. 7 darab negatif 4I negatif 28I. 4I darab 7 positif 28I. 4I darab negatif 4I negatif 16I squared. Okey, kita simplifykan lagi, kita akan dapat, okey, 14 ni real part, ini pun sebenarnya real part sebab I squared sama dengan negatif 1. Negatif 1 darab dengan 4, kita akan dapat negatif 4. So kita selesaikan 2 ni, kita akan dapat 14 tolak dengan 4 dapat 10. Negatif 8I tolak 7I jadi negatif 15I per dengan, okey, 49 kita berselesaikan dengan ni, I squared darab dengan negatif 16 jadi positif 16. Tambahkan dengan 49 dia jadi 65. Okey, negatif 28I tambah 28I kita boleh cancel off. Okey, so kat sini belum selesai lagi. Okey, yang ni bentuk dia tak berapa cantik sebab kita tak dapat tengok mana real part, mana imaginary part. So saya pisahkan dia, dia jadi 10 per 65 tolak 15I per 65, yang mana yang ni pun kita boleh permudahkan lagi. Kita akan dapat 2 per 13 tolak 3 per 13I. Okey, kita baru dapat dia dalam bentuk Cartesian form. Kita ada dia punya real part, imaginary part. Okey, kat sini barulah kita cari dia punya modulus dan juga argument. Okey, kita tukarkan ni kepada bentuk point. Okey, dia punya x koordinat 2 per 13. Y koordinat dia negatif 3 per 13. Okey, seterusnya dah dapat ni, ini A, ini B. Kamu buat dia punya Argand diagram. Cari dia punya R, cari dia punya theta. Lepas tu masukkan ke dalam dia punya polar form, maka selesailah. Okey, untuk video kali ni sampai di sini sahaja. Untuk soalan yang seterusnya, saya jadikan tu sebagai homework kamu. Dan kamu kena selesaikan sebelum kita masuk ke subtopik 1.3. Okey, terima kasih.